Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Ahmad Abrul bin Ruslan dari Unit Bahasa Melayu 2 akan membentangkan tugasan pentaksiran berterusan bagi kursus BMMB 1124, iaitu kursus literasi bahasa. Tugasan yang akan saya bentangkan merupakan tugasan yang kedua yang mempunyai wajaran markah sebanyak 30%. Kursus literasi bahasa ini dibimbing oleh Dr. Zanariah binti Madisa. Pertama sekali, dalam video ini terdapat 9 elemen yang akan saya bentangkan, iaitu pertama, pengenalan bahan inovasi; kedua, keberkesanan bahan kepada murid; ketiga, keberkesanan aktiviti kepada murid; keempat, kekuatan bahan inovasi; kelima, kekuatan aktiviti; keenam, kekurangan bahan inovasi; ketujuh, kekurangan aktiviti; kelapan, penambahbaikan bahan inovasi; dan yang kesembilan merupakan penambahbaikan aktiviti. Seterusnya, pengenalan bahan inovasi. Berdasarkan Kementerian Dalam Negeri, inovasi ditakrifkan sebagai kaedah mencari jalan untuk menghasilkan produk atau perkhidmatan yang lebih baik sama ada melalui pengubahsuaian atau penambahbaikan. Ia adalah hasil cetusan idea-idea yang kreatif dan inovatif dalam mana-mana aspek kerja yang dapat meningkatkan kualiti produktiviti organisasi. Bahan inovasi yang saya lakukan ialah baca dan nyanyi at Book Creator. Jadi, apa itu Book Creator? Book Creator merupakan aplikasi yang berteraskan buku atas talian, berfungsi sebagai medium untuk murid mahir dalam teknologi dan juga berteraskan aktiviti secara atas talian melalui media elektronik dan internet. Saya menggunakan Book Creator sebagai medium atau platform untuk mewujudkan inovasi alat bantu mengajar. Dalam inovasi baca dan nyanyi at Book Creator ini, saya menggunakan haiwan iaitu katak sebagai topik di dalam Book Creator ini. Di dalam inovasi ini, murid-murid mampu mempelajari semua perkara mengenai katak, daripada bunyi katak sehingga proses kitaran hidup katak. Seterusnya, untuk keberkesanan bahan inovasi kepada murid, terdapat 5 keberkesanan, iaitu keberkesanan yang pertama ialah untuk mewujudkan pembelajaran berpusatkan murid. Hal ini kerana melalui inovasi Book Creator, murid perlu menggunakan aplikasi ini secara individu di dalam kelas. Dan yang kedua ialah murid-murid dapat memahami arahan guru melalui pesanan suara yang guru rekod di dalam Book Creator. Perkara sebegini akan mewujudkan unsur realistik seperti guru berada bersama murid-murid. Ketiga, meningkatkan penguasaan murid dalam kemahiran teknologi. Perkara ini selaras dengan dasar penggunaan media dan teknologi dalam pembelajaran dan pengajaran ataupun PDP. Yang keempat, murid-murid dapat memantapkan penggunaan teknologi, maklumat dan komunikasi atau Information and Communication Technology ataupun ICT. Murid-murid dapat mempelajari ilmu ICT semasa menggunakan aplikasi Book Creator. Dan yang kelima, murid-murid dapat belajar variasi silibus dalam satu subjek. Misalnya, di dalam inovasi yang saya lakukan, murid-murid akan belajar mengenai subjek bahasa Melayu dan ditambahkan lagi dengan ilmu mengenai STEM, iaitu sains, teknologi, engineering dan mathematics dalam aplikasi ini. Dengan adanya iaitu proses ataupun proses kitaran hidup katak di dalam Book Creator. Selain itu, saya teruskan dengan 3.0, iaitu keberkesanan aktiviti kepada murid. Melalui aplikasi Book Creator ini,
murid dapat menjalankan pelbagai aktiviti berbentuk permainan yang terdapat di dalam book creator. Contohnya, murid menyanyi dan melengkapkan kemahiran literasi iaitu kemahiran membaca dan kemahiran menulis. Antara keberkesanan aktiviti kepada murid ialah murid dapat belajar sambil bermain ketika menggunakan aplikasi Book Creator ini. Perkara ini berteraskan buku panduan guru yang terkandung dalam pusat perkembangan kurikulum. Yang kedua, aktiviti dalam Book Creator ini melangkaui aktiviti pembelajaran yang konvensional. Aktiviti konvensional sudah tidak lagi relevan untuk digunakan pada era moden sekarang. Yang ketiga, aktiviti di dalam Book Creator ini melatih murid untuk memantapkan kemahiran literasi yang sedia ada dalam diri murid-murid. Hal ini dapat dibuktikan dengan adanya aktiviti menulis dan membaca yang bertetapan dengan murid literasi bahasa. Dan yang keempat, aktiviti di dalam Book Creator ini selaras dengan pembelajaran abad ke-21 iaitu PAK 21, di mana murid sebagai individu yang belajar dan guru sebagai pemudah cara, seperti apa yang terkandung dalam maksud pembelajaran dan pemudah caraan atau PDPC. Di samping itu, subtajuk seterusnya ialah kekuatan bahan inovasi. Berdasarkan ciri-ciri alat bantu mengajar, saya dapat diinterpretasikan beberapa kekuatan bahan inovasi ini. Yang pertama, bahan inovasi ini berfungsi dengan baik untuk membantu guru mengajar dan membantu murid belajar. Hal ini dikatakan demikian kerana kewujudan bahan inovasi ini mampu melancarkan pembelajaran dan pemudah caraan atau PDPC di dalam kelas. Murid dan guru juga dapat sama-sama menunting Book Creator secara atas talian, iaitu melalui mode read only bagi membaca buku secara atas talian dan mode edit bagi menunting buku ini. Mode edit bagi menyunting Book Creator yang telah disambungkan dengan aplikasi multi-edit iaitu aplikasi Canva. Seterusnya, bahan inovasi ini berjaya menarik perhatian murid untuk menggunakannya. Hal ini dikatakan demikian kerana bahan ini berunsurkan dan berteraskan teknologi serta kemenjadian dan kemahiran literasi murid dapat diukur dan ditingkatkan oleh guru. Yang ketiga, bahan inovasi ini boleh digunakan secara maya oleh murid-murid tanpa perlu menggunakan peralatan fizikal seperti papan putih, buku nota dan sebagainya. Tambahan pula, murid-murid mempunyai sifat inquiry yang tinggi dalam diri kerana Book Creator mempunyai variasi aktiviti serta ciri-ciri yang wujud di dalamnya. Yang keempat, bahan inovasi ini tahan lama dan bersifat dinamik untuk digunakan. Kesemua ciri dan unsur yang terkandung dalam Book Creator selari dengan murid generasi Alpha, dan kandungan yang terdapat dalam Book Creator ini boleh diubah dan disunting berlandaskan peredaran zaman. Selain itu, bahan inovasi ini boleh digunakan oleh ramai murid dalam satu masa, khususnya kesemua murid di dalam bilik darjah. Hal ini kerana Book Creator berteraskan Learning Management System atau LMS yang menitik beratkan keberadaan murid dan guru dalam satu kelas. Yang keenam, bahan inovasi ini mudah dihasilkan oleh guru kerana ianya boleh dihasilkan secara percuma dan mesra teknologi. Akhir sekali, bahan inovasi ini bersifat mudah alih, iaitu mudah dibawa ke mana-mana kerana 100% bahan inovasi ini terdiri daripada bahan atas talian dan boleh digunakan dalam pelbagai peranti. Seterusnya ialah kekuatan aktiviti. Antara kekuatan aktiviti ialah murid atau guru boleh merekod suara dan meletakkan suara di dalam Book Creator.
perkara sedemikian memudahkan murid-murid menjawab soalan maupun aktiviti yang guru berikan. Kedua, murid boleh mengulang-ulang suara yang direkod oleh guru. Kekuatan ini selari dengan teori pemerolehan bahasa, iaitu teori behaviorisme yang berkaitan dengan pengulangan kata agar murid dapat memahami makna tersirat di sebalik sesebuah perkataan. Ketiga, kekuatan aktiviti selari dengan tiga prinsip literasi, iaitu dekat kepada jauh, konkret kepada abstrak dan mudah kepada sukar. Sebagai contoh, pemilihan silibus yang dekat dengan murid, iaitu haiwan seperti katak dan jauh sebagaimana proses kitaran hidup katak. Perkara konkret seperti perkataan katak, haiwan katak dan abstrak seperti proses kitaran hidup katak. Dan mudah seperti perkataan katak tersendiri kepada sukar, iaitu proses kitaran hidup katak. Yang keempat, murid boleh mendengar lagu serta melihat grafik menarik seperti video, gambar dan gifi yang menarik minat murid untuk lebih fokus ketika proses PDPC. Dan yang terakhir sekali ialah murid boleh menulis ketika melakukan aktiviti sama ada menulis nombor atau menulis perkataan. Aktiviti menulis ini dapat memantapkan lagi kemahiran literasi murid-murid tersebut. Seterusnya, kita akan teruskan lagi dengan kekurangan bahan inovasi. Setiap perkara pasti akan ada kekurangannya, begitu juga bahan inovasi ini. Antara kekurangannya ialah penggunaan aplikasi Book Creator hanya terhad kepada beberapa peranti yang berskala besar sahaja, seperti komputer riba, tablet dan komputer peribadi sahaja. Maksudnya, penggunaan melalui telefon pintar hanya wujud dalam mod read only sahaja, dan melalui telefon pintar juga, murid-murid tidak boleh menyunting bahan yang ada di dalam Book Creator. Seterusnya, bahan sukar untuk digunakan oleh murid yang tiada asas penggunaan teknologi. Hal ini kerana 100% aplikasi Book Creator berteraskan teknologi atas talian, dan kebanyakan guru masih menggunakan kaedah konvensional untuk mengajar murid yang memberi asbab kemahiran teknologi yang rendah dalam diri murid. Ketiga, bahan inovasi ini berisiko tinggi memberi kesan kesihatan kepada murid, khususnya masalah penglihatan yang akan terjadi sekiranya murid menggunakan bahan inovasi ini untuk jangka masa yang lama. Akhir sekali, bahan ini memerlukan capaian internet untuk berfungsi. Jadi, perkara sedemikian akan menyukarkan murid-murid yang bersekolah atau tinggal di kawasan pedalaman. Yang ketujuh ialah kekurangan aktiviti. Antara kekurangannya ialah aktiviti yang wujud di dalam Book Creator mungkin sukar untuk murid yang belum menguasai kemahiran literasi. Jadi, murid kluster sedemikian akan sukar menjalankan aktiviti dalam Book Creator dengan lebih lancar. Seterusnya, banyak ciri yang di dalam aktiviti Book Creator memerlukan penambahbaikan secara berbayar untuk mendapatkan akses penggunaan yang lebih. Contohnya, di dalam Book Creator biasa, murid-murid dan guru hanya terhad melakukan satu perpustakaan atau tajuk buku sahaja. Selain itu, penambahbaikan bahan inovasi pula ialah bahan inovasi perlu dinaik taraf agar dapat digunakan di pelbagai peranti, khususnya telefon pintar ataupun smart TV. Jadi, dengan menaik taraf tersebut, semua jenis peranti akan sesuai untuk digunakan sama ada dalam mod read-only maupun mod edit oleh murid-murid. Selain itu, penambahbaikan lain bahan inovasi ialah dengan menambah muka surat di dalam Book Creator. Penambahan muka surat ini adalah untuk pembelajaran
tidak berfokus kepada satu perkara saja. Sebagai contoh, selain haiwan katak, murid-murid dapat mempelajari pelbagai jenis haiwan yang lain dan proses kitaran hidup haiwan-haiwan lain. Penambahbaikan lain ialah murid-murid perlu disediakan dengan peranti elektronik yang mencukupi agar bahan inovasi ini dapat digunakan dalam skala yang besar seperti di dalam bilik darjah khususnya. Contohnya, murid-murid perlu disediakan dengan smart TV atau komputer riba bagi setiap murid di dalam bilik darjah. Akhir sekali ialah penambahbaikan aktiviti. Antaranya ialah aktiviti di dalam book creator perlu divariasikan. Hal ini akan menyebabkan murid lebih tertarik untuk belajar menggunakan book creator. Seterusnya ialah aktiviti di dalam book creator juga perlu diperbanyakkan grafiknya seperti menambah elemen, GIFI, video serta bunyi dan lagu. Hal ini kerana murid dapat belajar dengan penuh minat melalui aktiviti di dalam book creator. Akhir sekali ialah mengutamakan penglibatan murid dalam penyediaan aktiviti seperti merekod suara dan menulis agar pembelajaran berpusatkan murid dapat dimantapkan lagi dalam usaha menaikkan lagi kemenjadian murid dalam proses pembelajaran.
Siapa ni? Siapa brooder ni? Farid. Brooder. Apa? Brooder. Cuba tekan balik. Berudu. Faris bagus, suara kuat. Nenek lagi. Bagi sekian tu Faris. Ni siapa Nuno? Baik. Okey, lepas tu ada bunyi katak. Ada oh, banyak oh. Ada upaya skor ni? Neko. Ah, bunyi kata. Oh, tekan atas ni dulu ke? Sikit. Bunyi kata. Silakan ikon tersebut untuk mendengar bunyi kata. Pelagi. Oh, bukan dia. Hei, ni pula. Cepat-cepat. Buat bunyi katak masing-masing. Dapat kan? Bunyi pelagi. Macam kunda kan? Cuba awak try gana bunyi ni. Cuba buat balik. Teman, bunyi gana? Halo, cikgu. Susah. Hai. Oh, payung. Tak bisa. Ah, tak bisa, panda. Tak bisa. Tak pergi lewat. Tak tunggu. Kan eh.
Kecik bahasa Melayu biasa-biasa, faham tak? Ya. Macam balik. Tahu tekan. Ma, buat nombor tiga. Haa, gitu. Cikgu nama apa dah? Cikgu nama apa? Tahu. Tengok dah. Tengok dah. Habis cikgu nak. Apa? Apa? Pandai. Cikgu apa cikgu? Ha? Siapa dia bersengah ni? Amanda lagi. Tu. Tu, tu, tu. Baki kita tengok. Baki dok. Nako. Baki duduk tak? Baki duduk tak? Motel. Pasal motel. Pasal motel. Sela ke mana? Ada tu mana? Ada tu. Ada patung gati. Cikgu tu kau pun ke mana lah? Sekali dengan Sela. Okay, kau pun ke mana Sela. Kena belek. Kena belek kau seorang ni. Kau macam cek TV mata dia ke? Kau ayah cek. Cek kumit. Cek kumit dia kena. Cek kumit dia. Soalan tu asyik lagi kau nak? Tak asyik dah? Tak asyik dah? Kan kau sekali lagi? Tak asyik. Okay, ni mana nombor apa? Dua ke satu pilih? Kena try. Oh, Nunu. Tak main ni. Jom Nunu. Nunu. Dia dekat Nunu. Oh, jauh. Nasi. Apa orang ni situ? Nunu, jom. Tak apa, jom. Okay, apa? Ni. Nasa. Ni apa? Bang. Setakat itu sahaja video pembentangan tugasan kedua daripada saya. Dan saya harap Dr. Zanariah binti Mat Isa dapat menilai video pembentangan saya dengan baik dan memberi markah yang sepatutnya kepada saya. Sekian, terima kasih.